Maknanya kita keluar daripada rumah kita, tuan-tuan semua, kita nak pergi cari ilmu. Itu seolah-olah kita dah masuk satu jalan, satu lorong untuk masuk ke syurga. Syurga ni jalan dia banyak, tuan-tuan semua. Banyak jalan syurga. Ada orang masuk syurga dengan semayang, ada orang masuk syurga dengan zakat, dengan sedekah, dengan haji, dengan baca Quran dan sebagainya. Macam-macam, tuan-tuan semua. Jadi macam-macam cara ataupun jalan nak masuk ke syurga. Tetapi salah satu daripada cara ataupun jalan ke syurga itu ialah melalui jalan menuntut ilmu. Kemudian Nabi SAW sebut lagi, Allah Ta'ala arahkan para malaikat untuk datang ke majlis ilmu dan menebarkan sayapnya kepada orang yang menuntut ilmu. Kerana Allah Subhanahu wa taala redha dengan perbuatan orang yang menuntut ilmu tadi. Redha suka. Jadi kelebihan yang kedua tuan-tuan semua bila kita datang menuntut ilmu kita telah mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan Allah taala redha. Kita kalau nak redha kat kita pun besar sangat dah. Mok suka kat kita, mok tak marah kat kita Ini besar sangat dah Rasa bertuah sangat dah kita Kalau dalam hidup kita, mok kita Tak pernah marah kat kita Dan suka kat kita, tak pernah sakit hati daripada kita Orang ni, tuan-tuan semua, syurga lah Sebab pintu syurga dia, mok dia Mok ni, tuan-tuan semua, kena jaga betul-betul jaga mak kita ni betul-betul ini pintu syurga lepas mak ayah mak dan ayah kita dan kita sebagai ayah dan kita sebagai ibu kita dilarang untuk mendoakan keburukan untuk anak kita sebab tuan-tuan semua doa kita ni amat mustajab sekali untuk anak kita takut-takut time kita sebut tu Allah Taala buka pintu langit bila Allah Taala buka pintu langit pada waktu itu, tentu semua makbulah doa kita. Dan jadilah apa yang kita nak. Apa yang kita sebut tadi jadi. Imam Zamakhsyari. Zamakhsyari pengarang kitab Tafsir Al-Kasyaf. Dia ulama besar. Walaupun ada masalah sikit dalam akidahnya, dia tu dia tu pengaruh dengan mazhab Muntazilah. Tapi Imam Zamakhsyari ni kalau orang belajar tafsir biasa dengar Zamakhsyari nama dia. Dia ni alim tentu semua. Terutama sekali dalam tafsir dan juga dalam bahasa Arab. Semasa dia kecil dulu, dia main-main dengan burung, dia patahkan kaki burung tadi. Budak kecil tentu semua. Kadang-kadang budak besar, budak tua pun main patah kaki burung juga. Dia tak ada kerja apa. Dia main-main, dia patahkan kaki burung. Mak dia tengok marah. Mak dia pun keluar daripada lidah dia. Qata Allahu rijlak. Qata Allahu rijlak. Nanti Allah Taala potong kaki kau. Sebenarnya dia nak marah kat mak anak dia ni hak kecil ni patahkan kaki burung tadi. Tapi terkeluar di mulutnya qata Allah rijlak. Mudah-mudahan Allah nanti Allah Taala potong kaki kau. Tetapi dia tak berlaku on the spot. Kan? Doa kita ni tentu semua dia tak berlaku on the spot. Ada juga tapi kebanyakan lewat. Doa Nabi Ibrahim, na, doa Nabi Musa suruh hancurkan Firaun tu pun 40 tahun. Baru hancur. Nabi Musa doa hari ini 40 tahun kemudian bahawa Allah Ta'ala hancurkan Fir'aun Nabi Zakaria berdoa Rabbi la fardan wa anta khairul warisin surah Al-Anbiya ayat 39 ini doa untuk orang yang tak dapat anak tuan-tuan menikah lama tak dapat anak anak tuan-tuan menikah lama tak dapat anak amalkan doa ini ini doa yang dibaca oleh Nabi Zakaria alaihi salam. Rabbi wahai ku la tadharni jangan tinggalkan aku seorang fardan fardan seorang wa anta khairul warisin engkau lah sebaik-baik pemberi waris ini doa ni ada dalam surah Al-Anbiya ayat 39 tak silap saya ni amal walaupun tu dah ada anak pun tak apalah amal lah juga tak apalah saya ada anak dah, dah amal lah juga mudah-mudahan berkat doa kita itu anak cucu pun ada cucu apa anak kita yang tak dapat anak pun insyaallah mudah-mudahan dapat anak Nabi Zakaria berdoa 40 tahun kemudian baru dapat anak kepada Nabi Yahya alaihi salam Sama dengan kes Samak Syari tadi Imam Samak Syari mak dia sebut macam tu berapa lama tuan-tuan semua berlaku bila dia besar dia berjalan-jalan-jalan-jalan, di tengah salji, sejuk. Kaki dia kerah. Di-frost. Beku kaki dia. Lalu dia terlanggar batang kayu, patah kaki dia. Patah kaki dia tanpa dia sedar. Tengok-tengok tak ada kaki dia. Ya. Pasal apa? Pasal dia macam ais. Tengok-tengok ais. ais kan, dah berhenti ais kita tu. Masa air tu kan dia lembik. Bila dah kerik, dah beku, kita patah boleh patah. Masa jadi air tengah cair tu boleh patah? Macam ni? Tak boleh. Patah kaki zaman syari. Lalu orang tanya, Ya Allah tuanku patahnya. Patah kaki. Ini adalah doa mak aku semasa aku kecil dulu. Lalu dia sebut ini doa, mak dia masa dia kecil. Semua mak ni tuan-tuan semua, mak dan ayah lah sekali lah. Tapi khusus dia mak. Kalau nak marah macam mana sekalipun, Jangan keluarkan perkataan yang keji, perkataan yang buruk kepada anak-anak. Sebab tuan-tuan semua benda ini boleh berlaku. Kan? Kalau dia buat masalah, doa lah kebaikan untuk dia. Tambah-tambah kadang-kadang bukan masalah pun anak kita buat. Tak boleh 10A je SPM. Dia boleh 10E. Dah. Itu pun jadi masalah bagi kita. Padahal anak ni bagus. Nak keluar rumah minta izin. Semayang tak tinggal. Semayang berjumaat rajin. Hormat kat kita. Tapi masalah dia satu je. Dia tak dapat 10 A. E. Dapatnya 10 E. Kan? Allah Ta'ala tak bagi dia dalam bab tu. Oh, kita marah. Ni bukan anak aku ni. Anak syaitan kata dia. <laughs> anak syaitan apa? Anak kita lah tu. Tetapi tuan-tuan semua Allah Ta'ala uji. Kan? Tak dapat akademi. Baik tuan-tuan semua. Balik ke sini. Kalaulah orang yang menuntut ilmu tu bukan sekadar ibu bapa redha kepada dia, Allah Subhanahu Wa Taala redha. Dan yang ketiga tentu semua, belajarlah biar jadi alim, mudah-mudahan jadi alim. Insya-Allah. Kita kena semat cita-cita kita nak jadi alim. Kalau kita tak jadi alim pun Biar ada anak cucu kita jadi alim. Macam mana nak jadi anak cucu alim? Macam mana? Antaranya ialah tuan-tuan, kita sebagai bapa, sebagai tok dan sebagainya kena sayang kat alim ulama. Ha, itu antara petua nak jadi anak-anak alim. Kena sayang kat alim ulama. Insya-Allah akan ada di anak cucu kita yang alim. Banyak dah. Cerita-cerita orang yang macam ni tentu semua. Saya ambil satu cerita sudah. Cerita Imam Ghazali. Imam Ghazali, bapak dia nama Muhammad. Imam Ghazali nama Muhammad. Muhammad bin Muhammad. Tu dia nama apa? Muhammad. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Rahimahullah taala. Bapa dia ni Ghazal, tukar ten, tukang pintal ni, tenung benang. Ghazal, Ghazal. Bukan main Ghazal, Ghazal untuk Rabiah tu dah. Tukang pintar benang. Bila dia pintar-pintar-pintar benang, dapat benang dan dijual dan dia dapat upah, dapat hasil jualannya tadi, dibawanya duit ini kepada siapa tuan-tuan semua? Kepada dua golongan. Satu dibawa kepada orang alim. Sebahagian daripada duit ini. Dibawa kepada orang alim, dia sedekah kepada orang alim dan dia niat masa dia sedekah, Ya Allah, jadikanlah anak-anakku orang alim seperti orang ini sebahagian lagi dia bawa wang ni ke tempat orang-orang sufi yang rajin beramal ibadat ahli sufi, ahli tasawuf dan dia doa pada Allah Ya Allah jadikanlah anak aku seperti mereka ni tuan-tuan Allah Ta'ala makbul lahir Imam Ghazali Imam Ghazali dah ada lah macam tu tapi muncul Imam Ghazali tuan-tuan semua yang memang menguasai dua-dua bidang ilmu agama, fiqahnya, tauhidnya dan sebagainya dikuasai oleh Imam Ghazali dan juga Imam Ghazali menguasai ilmu tasawuf rahimahullah ta'ala jadi kalau nak anak-anak tu semua cinta apa benda, jadi orang alim dan sebagainya salah satu cara mencintai orang alim dan jangan memusuhi orang alim ni kita kadang-kadang setengah-setengah orang tu pantang tengok orang alim ada je benda tak kena Kan habis nak dikritik. Ha, ini tak kena tuan-tuan semua. Besok-besok payah nak lahir, anak-anak cucu kita menjadi alim payah. Pasal kita dah bermusuh dengan orang alim. Dan yang ketiga tuan-tuan semua, orang alim ini akan diminta ampun olehnya, diminta ampun kepadanya penduduk yang di langit dan di bumi dan juga ikan di laut sekalipun. Kemudian seterusnya, Hadis yang seterusnya Nabi Nabi Ali Nabi Ali Nabi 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 akhir Nabi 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 ujian-ujian yang akan berlaku pada akhir zaman tuan -tuan semua. banyak ujian yang akan berlaku pada akhir zaman hari ini kita digemparkan dengan ujian yang orang kata bukan berlaku di sesetengah tempat tetapi dia hampir berlaku di seluruh dunia wabak COVID-19 COVID-19 Virus ni Di Malaysia pun ada Di Iran pun ada Di China Korea, Jepun Dan sebagainya Sampaikan ada orang pergi di Korea Tak boleh balik Saya tak pasti Dia tak boleh balik ke pasal apa Ada 2-3 dua, tiga, dua, tiga hari lepas Ada satu muslimat Whatsapp kat saya Saya berada di Korea Sekarang Ustaz Orang oh, Melayu lah tu. Walaupun di Korea. Sebab dia wasak saya ikut bahasa Melayu. Ya. Dia tak wasak kot bahasa Korea. Sekarang ni saya pergi ke Korea sebelum wabak coronavirus. Sebelum wabak coronavirus dia dah pergi ke Korea. Menghadiri pengumuman kematian ke bumi, ke bumi kematian adik tunang saya. Tunang saya orang Korea. Tunang dia orang Korea, orang Islam. Jadi dah lama tak boleh balik agaknya. Lalu dia tanya, boleh tak saya kahwin di Korea ni dengan tunang saya? Bapa saya tak ada, wali saya tak ada ni, boleh tak? Itu soalan dia nak tanya. Jawapan tu tak boleh bagi tahu kat tonton semua lah, cuma nak ceritanya. Ha, jawab, jawapan tu tak penting mana tuan, -tuan semua. Kau nak tahu? Tak payah tahulah kan. Tapi nak cerita tuan, -tuan semua, maknanya wabak ni tengah ha? ha, Wabak ni ada. Di Korea, di China, di Jepun dan banyak lagi negeri-negeri, negara-negara yang lain. Ini pun fitnah ke zaman, ujian. Tapi kita orang Islam tuan, -tuan semua, Allah Ta'ala ajar kepada kita, Nabi pun ajar kepada kita dua benda bertawakal dan berusaha. Tak boleh tuan-tuan tawakal saja tapi tak berusaha. Sebab tu bila Sayyidina Umar daripada Madinah nak masuk ke Syria, ke Syam. Hari itu, pada waktu itu berlaku ta'un amwas. Yang banyak meragut nyawa sahabat-sahabat Nabi. Jadi Sayyidina Umar bila dengar begitu pusing balik. Ada sahabat yang tanya, eh nak lari daripada takdir Allah Ta'ala ke? Tak, kata dia, kata Syekh Naumah. Aku lari daripada qada Allah kepada qada Allah. Bermakna tuan-tuan semua, cara pencegahan dan berusaha juga penting dalam Islam. Itu Syekh Naumah. Bukan kita, Syekh Naumah. Yang dijamin oleh Nabi SAW daripada, daripada Nabi, dijamin syurga pada Sayyidina Umar. Tapi kalau kita tiba-tiba datang kata ah tak payah. Kan? Tak payah basuh tangan, tak payah apa. Allah Taala semua punya kerja. Ini e, tak betul eh, tu. Yang kedua, tuan-tuan semua memang betul. Kita juga disuruh bertawakal dengan doa-doa. Ah, ha? doa-doa yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita dah ada dah sebagai kubu pertahanan kita diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada tiga benda tuan-tuan semua. Sekurang-kurangnya ada tiga benda. Kena amal tuan-tuan semua musim wabak ni, doa tiga doa. Yang pertama zikir pagi petang. Zikir pagi petang tu tak kisahlah banyak zikir pagi petang ni. Kan? Antaranya yang masyhur Zikir mak surat tu Mak surat yang di, dikarang oleh Imam Hasan Al-Banna. Ha, baca, pagi baca, petang baca. Yang kedua, tuan-tuan semua, bila nak keluar rumah, nak pergi ke mana, Nabi ajar doa, keluar rumah. Apa ada antara doa keluar rumah? Bismillah, Bismillah, tawakkaltu ala Allah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Nabi kata siapa yang baca doa ini maka Allah Subhanahu taala akan kata kat dia kufita wa wuqita wa hudita. Kamu keluar ini telah memadai kamu cukup. Wa wuqita dan kamu akan dipelihara. Ha? Jadi InsyaAllah tidak ada apa-apa yang berlaku kepada dia. Bismillahirrahmanirrahim. Wala hawla wala quwata illa billah. Boleh tuan tu semua. Mudah yang pendek ada ya, no? Kemudian apabila kita berhenti ke satu tempat. Kita jalan-jalan-jalan berhenti ke mana-mana tempat. Berhenti stesen bas ke, berhenti restoran ke, apa keluar dari rumah, tempat perhentian kita. Nabi ajar doa bila kita berhenti di satu tempat kita baca apa? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Pendek je doa. Tiga ni tentang semua sekurang-kurangnya musibah wabak ni jangan tinggalkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama'. Kat mana ustaz? Itu dah ada dalam zikir pagi petang dah. Saya tak baca lah banyak zikir pagi petang tu kan. Nah, ha, yang tu dah ada dalam zikir pagi petang. Dalam mak surat tu dah ada. Bismillahirrahmanirrahim tu dah ada dah. Itu baca lah. Pagi petang baca dah itu. Cuma bila nak keluar rumah baca. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakal tu'alallah. Wala hawla wala quwata illa billah. Kemudian bila singgah di satu persinggahan. Nabi ajar kita baca. A'udhu bi syar yang Insya-Allah. tiga ni ialah sekurang-kurangnya jalan untuk kita bertawakal kepada Allah Subhanahu taala di musim ini, insya-Allah. Nah, ni fitnah di akhir zaman. Ujian. macam-macam ujian ada di di akhir zaman. Dan dia adalah salah satu daripada tanda kiamat yang kecil banyak penyakit-penyakit yang berbahaya di akhir zaman merupakan tanda kiamat yang kecil. Inilah. Dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut mautul fajaah, mati secara tiba-tiba. Kan penyakit ni kalau kena dia boleh mati tiba-tiba. Kan? Antara tanda-tanda akhir zaman. Tetapi yang saya nak sebut di sini Sayyidina Ali karamallahu wajhah bila menyebutkan fitnah-fitnah di akhir zaman lalu faqala lahu umar mata zalika ya ali bilakah benda ini akan berlaku ada banyaklah Sayyidina Ali sebut fitnah ini, fitnah ini, fitnah ini yang dia dengar daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu Sayyidina Umar yang dengar cerita Sayyidina Ali ni, Sayyidina Umar tanya, bilakah benda-benda hak -benda pelik-pelik ni fitnah-fitnah ujian-ujian akhir zaman ini akan berlaku? Maknanya bilakah tanda akhir zaman tu? Yang dikatakan akhir zaman tu bila? Kata Syekh Ali idza tufa idza tufuqha li ghairi Bila seorang belajar ilmu agama bukan kerana agama. Ha, itu tanda akhir zaman. Ha inilah tuan-tuan semua, belajar agama bukan kerana aga agama. Ah, ha, pergilah belajar elok-elok tu. Nanti besar-besar boleh dapat kerja besar kata mak dia anak pun dah set dalam fikiran belajar elok kerja besar belajar elok kerja besar belajar bersungguh-sungguh lah balik azhar nanti boleh jadi mufti ha, okay. belajar bersungguh balik jadi mufti belajar sungguh balik jadi mufti bukan dah kena agama bukan salah jadi mufti tak ada masalah kan mana tahu ada nak ganti mufti wilayah pula kan <güleng> mufti dah naik jadi menteri tapi setakat ni masih mufti masih memegang portfolio lagi. Ha? Menteri itu. Dr. Zul. Mungkin lepas ni lah. Mungkin lepas ni kosong. Ah, ha. Mana tahu nak ganti orang Nurul Muntaki ke. Jadi tuan-tuan semua mana cerita. Kita set anak-anak kita supaya belajar bukan kerana agama. Akhirnya dia membesar. Dia besar, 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 besar. Belajar agama tu bukan kerana agama. Belajar ilmu agama bukan kerana agama. Ini jadi musibah. Itu tanda akhir zaman. Yang kedua, tuan-tuan semua, wa tu'ul tu ilmu li ghairi al-amal. Dan belajar ilmu bukan untuk beramal. Tapi belajar untuk berdebat. Dihafaznya itu, hafaz ini supaya supaya boleh berdebat dengan orang. Supaya boleh memperlekehkan orang. Supaya orang boleh kata dia alim. Yang dia nya beramal pun tak. Semayang subuh pun pukul 10. Kan? Ada jenis macam ni tuan-tuan semua. Ada Ustaz. Ya apa, apa tak ada. Eh? Ada. Tak bercakap oh du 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 du, subuh pukul 10. Sampai syak tak tahu ke mana jamak dengan subuh pun. Inilah samanya. Yang ketiga tuan-tuan semua wal tumisati dunya bi akhirah dan, dan dicarikan dunia itu dengan amalan akhirat. Maksudnya buat amal akhirat dengan tujuan atau pematlamat untuk mencari dunia. Habis tentu semua. Tiga-tiga yang disebut oleh Sayyidina Ali sebagai tanda akhir zaman ni, semuanya ada di zaman kita. Ini. Zaman orang belajar ilmu agama bukan kerana agama. Zaman orang belajar ilmu bukan kerana nak amal. Zaman orang belajar ilmu kerana apa? zaman orang buat amalan akhirat untuk meraih habuan dunia. Kan? Buat amal akhirat untuk dapat sesuatu dunia. Hadis ini diriwayatkan oleh Abdul Razak. Jadi tuan-tuan semua, ini dua hadis. Tuan-tuan semua, sebagai kita nak mula mukadimah kita. Ini mukadimah hadis tentang kelebihan menuntut ilmu. Mukadimah apa? Mukadimah bagi pembacaan kitab kita yang baru insyaAllah. Sebagaimana contoh maklum, kitab kita telah tamat pada kuliah yang bulan lepas. Yang telah kita bacakan di sini, Unwan Al-Falah selama lebih kurang 8 tahun. Daripada 2012 sampailah 2020. Dah tamat habis kitab hijau tu 8 tahun kesemuanya, sebulan sekali. InsyaAllah, Allah Alhamdulillah. Itu pun saya dah tinggal ada sebahagian. Di depan tu bak akidah saya tak baca. Bak haji pun saya skip tentu semua. Dan ada bak muhammad lah pun saya skip-skip. Itu pun maka masa 8 tahun. Kalau baca semua, 10 tahun lah kita. Haa, 2012 baru kata Dengan baca sebulan sekali. Jadi mudah-mudahan, 2022. Kalau baca 2022, 2012 baca, 2022 lah tamat. Haa, jadi mudah-mudahan dengan kita baca kitab tu kita dapat keberkatan Syekh Wan Ahmad Al Fathani guru kepada Imam eh guru kepada Tok Kenali Kelantan. Jadi mudah-mudahan tamat pada kuliah bulan lepas. Jadi pada malam ini insya-Allah kita ubah selera sikit. Tapi masih perbincangan yang sama. Masih kita dalam bab yang sama yaitu seperti biasa akidah, fiqh, tasawuf. Sebagaimana yang dalam kitab Syekh Wa Ahmad Al-Fatani depannya akidah, di tengahnya fiqh, di hujungnya tasawuf, ya sebagaimana kitab Unwan Al-Falah. Cuma kitab yang akan saya baca kali ini bukan kitab jawi lamalah. Jadi itu itu ubah selera sikit. Jadi di tangan saya ni ada satu kitab baru terbitan Telaga Biru. ini nah, nama dia. Ini tebal lah sikit. Pasal dia tulis Sarumi jadi dia tebal lah. Kalau yang asalnya tak tebal mana. Nama kitab ni ialah Matan Sofwati Zubat. Matan Sofwati Zubat. Intisari Matan az -Zubat. Matan Az-Zubat ni dikarang oleh seorang ulama' yang bernama Imam Ibn Ruslan yang hidup sekitar tahun 773 Hijrah dan wafat pada tahun 844 Hijrah. Nama dia Ibn Ruslan. Dan kitab ini dikarang oleh wali Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana tuan-tuan maklum, saya biasanya kalau baca kitab saya akan menggunakan kitab-kitab yang dikarang oleh wali Allah, ulama-ulama yang besar-besar. Kenapa tuan-tuan semua? Supaya kita dapat keberkatan mereka. Tak ada salah kalau kita baca buku-buku pun boleh. Cuma rohani dan keberkatan lebih banyak bila kita membaca dan belajar kitab wali-wali Allah. Dan kitab ini telah diuji. Apa makna telah diuji? Dibaca. Daripada zaman berzaman, daripada zaman dahulu lagi, orang masih baca sampai ke hari ini. Kitab ini dikarang dalam bentuk syair. Matan Sofatu Zubat ini dikarang dalam bentuk syair. Syair Arab. Bukan syair Melayu, syair Arab. Apa makna syair Arab? Syair Arab mana baik-baik syair itu biasanya dia ada wazan dia dan biasanya ekornya hujung huruf tu sama contohnya yeah. awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani ha, macam tu ha? kemudian oh, apa benda wa'alimun ha, bi'almihi lam ya'malan an lan Mu'adzabun min qabli ubadil wathan. Ha, itu dia panggil syair. Tentu hebat ulama kita. Dia boleh karang satu ilmu yang eko dia hujung-hujung tu tentu semua sama. Sama tu satu bab. Pula bukan boleh merapu isi kandungan. Dia kena ada isi kandungan fakta pasal dia nak karang ilmu agama. Macam kita buat pantung ni kadang-kadang boleh merapu je. Kan? Hati-hati mengail ikan. Mengail ikan di tepi pekan. Kenangan pahit dilupakan. Kenangan manis. Apa tak tahu. Kan? <tik> pantun tak henti saya ni. Tak lagi mana pantun. Dua tiga kucing lagi kan. Mana nak sama si kucing belang. Dua, dua tiga boleh ku cari. Mana nak sama dengan si adik seorang. Itu tak ada isi kandungan apa. Itu bukan ilmu fiqah tu. Kan? Orang Melayu punya pantun gitu je lah. Tapi tuan-tuan semua, saya harap, di selain dia kena jaga rimah dia, dia ada isi kandungan. Inilah antara kelebihan ulama-ulama kita tuan-tuan semua. Dan tuan-tuan semua bukan satu dua jenis syair macam ni. Berpuluh-puluh dalam ilmu agama. Dalam ilmu nahu yang terkenal alfiah. Kan? Haa dalam ilmu fikah ni dalam ilmu tauhid yang terkena matan jauharatul tauhid banyak lagi lah tuan-tuan semua kalau tuan-tuan biasa belajar di pondok-pondok tuan-tuan akan jumpa benda-benda yang macam ni jadi inilah tuan-tuan semua ha, insyaAllah malam ni kita baca sikit ada masa 2-3-4 minit lagi ni ambil tabaruk ha, kitab kita ni insyaAllah jadi bolehlah tuan-tuan beli kalau tuan-tuan nak beli kalau tuan-tuan tak nak beli pun belilah juga insya-Allah. Ada Mudah-mudahan ada berkat. Harganya tak mahal untuk semenanjung Malaysia. Berapa dekat ni? RM39. Boleh dapat kat kedai buku. Kalau cari kat kedai tayar memang tak jumpa. Ha, uh, insya-Allah. Ha. Uh. Dicetakan telaga, telaga biru insya-Allah. Ha? Huh? Nama dia apa? Sof Matan Intisari. Uh, uh, nama kita ayat matan shafatu zubat. Ha tebal sikit. Tapi tebal pun dia tulis sam sapsa dalam ni insya-Allah. Eh? Ha? Kitab hari tu nipis. Tapi 8 tahun. Ha ni tebal ni pun insya-Allah tak sampai 8 tahun ni pasal dia tulis sam sapsa. Dia ringkas je. Ha? Ha, insya-Allah. Baik tuan-tuan semua kita tengok sikit pada malam ni insya-Allah kita baca sikitlah. lah Eh? Ha? Dan insyaAllah seterusnya kita akan baca sampai tamatlah kita Kitab ni 10 tahun lagi ke tak apalah insyaAllah Atau mati saya dulu pun Tak tahulah umur dan Ajar kita ni siapa tahu eh? Baik kita lihat mukaddimah dia Alhamdulillahi ziljalali Wa syari'il harami wal halali Segala puji dan puja kesempurnaan hanya milik Allah Pemilik keagungan dan yang menerangkan perkara yang halal dan haram Summa salatullahi ma'asalami Ala nabi mustafa tihami Kemudian selawat rahmat keagungan Allah subhanahu wa ta'ala Serta kesejahteraan yang berkekalan kumohon buat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terpilih yang berasal dari bumi Tihamah. Tihamah ni satu gelaran bagi negara Mekah. Bagi negeri Mekah. Ah ha? dipanggil bumi Tihamah. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam berasal dari Tihamah. Itu Mekah. itu ha? tempat asal ataupun tempat lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muhammadil hadi min ad-dhalali wa afdhalish sahbi wa khairi ali. Ini mukaddimah dia saya baca laju-lajulah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memberikan petunjuk yang menyelamatkan daripada terjerumus ke lembah kesesatan. Ini antara tugas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad al-hadi min ad-dhalali yang beri petunjuk daripada kesesatan. Kalau tidak kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tak tahu apa itu halal dan haram, apa itu sah dan batal, apa itu yang wajib kita pelajari, kita tak kenal tentang Allah Subhanahu taala dan sebagainya. Nabi Muhammadlah yang bawa benda itu dan berjasa kepada kita. Sebab itu siapa yang tak selawat ke Nabi sallallahu alaihi wasallam ni Orang ni orang yang amat-amat tak bersyukur kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Besarnya jasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi Muhammad lah bawa ni semua tuan-tuan semua. Tuan-tuan boleh datang surau malam ni kena reti semayang dan sebagainya. Dak saya semayang ni ustaz yang ajar. Iyalah ustaz tu datangnya ilmu daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu so, kena rajin selawat khususnya kita malam Jumaat malam ni kena banyak selawat. Berapa banyak paling kurang? Paling kurang kata ulama 300 kali Satu hari satu malam Itu paling kurang Kalau nak masuk dalam golongan Yang dipanggil orang yang berselawat Kat Nabi SAW 300 oh, Ay, ya letih Ustaz, letih hapus, kejap je uh, Tapi kita ni banyak halangan hari ni Dengan telefon lagi, dengan whatsapp lagi, dengan facebook Dengan instagram uh, hari, Kita hari ni lagi ya, nak baca hari-hari nak tengok berapa jumlah orang terkena COVID kan? Ha, nak tengok jumlah itu, nak tengok jumlah itu. Akhirnya kita pun terlalai daripada nak selawat ke Nabi SAW. Jadi malam Jumaat malam ni, insyaAllah banyakkan selawat ke Nabi SAW. Khususnya malam Jumaat. Wa afdali sahbi wa khairi ali. Dan juga buat para sahabat yang terbaik dan sebaik-baik keluarga serta umatnya. Sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum ini adalah sebaik-baik umat khususnya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali dan juga Sayyidina Uthman radhiyallahu taala. Kemudian dia kata wa ba'du hadhi zubad nazamtuha abiyatuha alfum bima qad Adapun selepas itu tengok hujung dia sama belaka ini syair. Adapun selepas itu maka inilah parti ilmu yang saya nazamkan, saya syairkan. Bait-baitnya berjumlah seribu. Oh, seribu tuan tuan. Ha, InsyaAllah. Ha, eh? Kita baca dalam sepuluh bait. Maknanya seratus. Satu bulan. Satu bulan apa tahun tuan-tuan semua? Agak-agak ha? Agak -agak, apa tahun satu bulan? Sebulan dua bulan? Lebih kurang sepuluh tahun pula lah. Ha, InsyaAllah. Ha. Boleh? Boleh? Kau hilang semangat Aduh 10 tahun pula ha, Itu pula 8 tahun dah ha, Lebih kurang 10 tahun pula lah insyaAllah ha, Tamat kitab ni insyaAllah ha. Boleh Tuan-tuan jangan putus asa Saya pun tak putus asa lagi kan? ha. Kalau tuan-tuan putus asa <absorbed> Saya pun putus asa Tak datang kuliah lah Baik tuan-tuan semua dia kata apa Yashulu hibzuha alal atfali Nafiatun limubtadir rijali Mudah dihafaz oleh kanak-kanak lagi bermanfaat untuk golongan yang baru belajar. Zaman dulu, orang yang masuk belajar, mereka kena hafal mata-mata ni. Supaya mereka boleh bawa pergi ke mana-mana hukum ni. Kalau tidak, tuan-tuan semua payah. Macam tadi, tuan-tuan semua. Kadang-kadang kita ni tak teringat, kita tak menghafal, tuan-tuan semua. Benda-benda ni nak menghafal poin-poin ni payah. Jadi, menghafal betul syair ni, dia benda ingat. Kan? Tadi saya pergi temuduga. Temuduga Tauliah di pejabat mufti di Putrajaya tadi. Kacau macam betul Temuduga tu. dia tanya soalan, saya tu fikir apa apa. Saya pun kena kena game kat dia. Biasa kita game orang, Hari ini kita kena game. Dia tanya saya apa puasa yang makan tak boleh bersetubuh boleh. Ah, <laughs> ha, semua apa dah? Puasa makan tak boleh bersetubuh boleh. Ha? Saya punyalah ada ingat matan zubat ndak fikir-fikir tak ada pula. Kan? Ingat-ingat kita tak ada pula Apa puasa Puasa Makan tak boleh Bustubuk boleh Puasa apa tu dia Siang lah <laughs> siang, siang lah Siang lah <laughs> Kan Saya kata Eh Lupa kot ingat, Ada ni dia ingat dah ha, Sudah Habis Lama-lama Saya tak boleh jawab dia tu oh, Kalau boleh jawab ni Memang tinggi markah tu dia dia kata puasa Doktor suruh puasa Orang nak check Nak check Nak check gula ke apa kan Doktor suruh puasa lah Tak boleh makan, tak boleh minum Tapi tubuh boleh kata dia. Kacau tu Itu bukan puasa Itu tak makan, tak minum Habis kena game ni Haa dekat tak boleh saja ya ustaz Abang last Saya pergi awal tu tu semua Tapi masuk-masuk Sign last Sign last dia panggil ikut geliran saya kena last kat pukul 4 pagi Puas menunggu ha? tu. tu cerita dia Jadi tentu semua bila kita hafal InsyaAllah mudah pada kita Baik Takfi ma'at taufiq lil in fuhimat wa utbi'at bil amali memadai dah kitab ni dia kata sebagai panduan asas dengan taufiknya buat orang yang berusaha mendalami ilmu jika ia dipahami dan disertai dengan amalan insyaallah kalau orang belajar kitab ni dan dia beramal insyaallah dah cukup dah untuk panduan dia sebagai orang yang hidup di di atas dunia ha Ha, sebab tu dia kata takfi ma'at taufiq lil mushtagili in fuhimat wa utbi'at bil amali. Sekiranya dia buat amal, apa yang ada dalam kitab ni insya-Allah boleh dah. cukup dah untuk diri dia sebagai bekalan sebagai mukallaf di atas dunia ini insya-Allah. Nak lebih lagi tu lagi bagus. Kemudian dia kata fa'mal walau walau bil ushri ka zakati takhruj binuril ilmi min zulumati. Maka beramalah Walau hanya seper sepuluh daripada ilmu, sebagaimana kadar zakat? Kadar zakat kita, kita bayar zakat uh, tanaman satu per sepuluh. Usur dia panggil. Jadi dia kata, ilmu kita cari banyak-banyak ni, dia kata, beramalah walaupun satu per sepuluh. Tak semua sekalipun, satu per sepuluh daripada ilmu kita ni, insyaAllah. Sebagaimana zakat kita ada harta? kita keluarkan satu per sepuluh daripada zakat tanaman tadi. Kata dia, kalau kita beramal banyak tu, takhrush binuril ilmi min zulumati. InsyaAllah kita akan keluar daripada cahaya, dengan cahaya ilmu tadi daripada zulumat, daripada kegelapan. InsyaAllah. Daripada gelap, gelap, gelap jahil, gelap syirik, gelap musibah, gelap neraka, dan macam-macam lagi. Itu dia panggil kegelapan. Ha, kalau kita amal yang ada dalam ni, insyaAllah walaupun sekadar satu per sepuluh, kalau beramal habis semua tu semua, apa yang diajar itu pun lagi bagus. Tapi sekurang-kurangnya satu per sepuluh. Daripada ilmu tu semua, insyaAllah. Selamatlah dunia dan akhirat. Fa'alimun bi'ilmihi lam yamalan, Mu'adzabun min qabl abidil wasan. Orang yang berilmu yang tidak beramal dengan ilmunya akan diazab sebelum daripada sebelum daripada abidil wasan sebelum daripada penyembah berhala. Orang yang berilmu tetapi dia tidak beramal dengan ilmunya dia akan diazab sebelum daripada penyembah berhala. Baik tuan-tuan semua. Apa maksud tak amal dengan ilmu? Hmm. Dia akan masuk neraka sebelum daripada penyembah berhala lagi. Tapi sekarang kita nak tahu dulu apa yang tak beramal dengan ilmu. Dia ajar orang semayang duha. Dia tak semayang duha. Macam tu kan? Ustaz tu mengajar semayang duha gini-gini. Tapi dia tak semayang duha. Jadi dia akan masuk neraka sebelum daripada penyembah berhala. Ha? Dia ajar orang semayang witi. Dia ajar orang bangun kiam mulai. Dia tak bangun kiam mulai. Subuh pun dah dekat kakak Nabi subuh baru bangun. Lagu tu kan? Apa maksud orang yang berilmu yang tidak beramal dengan ilmunya akan masuk ke dalam neraka sebelum daripada penyembah berhala. Ulama' kata yang maksud orang yang tak beramal dengan ilmunya ialah orang yang tahu benda wajib dan benda haram. Benda wajib dan benda haram. Dia tahu ni wajib, dia tahu ni haram. Tapi dia tetap langgar juga. Dia tahu ini haram ni, dia buat juga. Dia tahu ni wajib ni, dia tak buat, dia langgar. Dia ni masuk neraka sebelum daripada penyembah berhala. Ha ni to-to. Orang sembah berhala orang kafir tak masuk lagi. Yang ni masuk. Sebab apa? Sebab orang kafir Dia buat dosa dalam keadaan dia jahil Allah Ta'ala tak bagi ilmu kat dia Allah Ta'ala tak bagi uh, Hidayah kat dia Dia pun buatlah maksiat dan sebagainya Dalam keadaan dia jahil Dia masuk neraka juga Tetapi dia masuk neraka Kemudian daripada orang yang tahu Tapi dia tak aman ha, Ini tuan-tuan semua Wa kullu man birairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu Setiap orang yang beramal tanpa ilmu a'maluhu amalannya mardudatun la tuqbalu ditolak dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini penting. Setiap orang yang beramal tanpa ilmu a'maluhu mardudatun la tuqbalu amalannya itu ditolak dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu taala. Tuan-tuan sesuatu tuan-tuan baca dalam bab apa benda sekalipun. Semayang. Salah satu daripada syarat sah semayang apa benda? Al ilmu bi, bi kaifiyati, tahu kaifiat semayang. Kalau dia semayang tapi dia tak tahu cara, dia ikut-ikut orang je tak sah semayang dia. Tuan-tuan nak qasar. Tuan-tuan kena tahu cara qasar. Kalau tuan-tuan tengok orang kosar, tuan-tuan kosar. Tapi tuan tetap nak belajar pun. Semayang kosar, tuan-tuan tak sah. Tuan-tuan kena kotor balik. Ha? Satu lagi saya nak teringat ni tuan-tuan semua. Kalau tuan-tuan semayang kosar. Kalau tuan-tuan singgah di RNR. Kalau tuan-tuan nak semayang kosar, tuan-tuan kena pastikan tu imam itu orang musafir juga. Tu syarat sah kosar. Salah satu daripada syarat sah khasar Kalau kita berjemaah Kita tahu dan yakin Tahu, yakin ataupun zon Sangka berat Imam tu adalah orang yang musafir Dia khasar atau khasar tu nombor dua Kita tahu dia musafir Maknanya tadi di tengah atas highway Highway plus ni Dia berlomba dari dia Kita tengah jauh Dia wuh, wuh, pula Ini ah, sama-sama daripada kedah kita berbentik arah anak semua buluh Musafir Kita tahu dia musafir Kita boleh ikut dia Dan kita boleh Kalau kita tak tahu dia kosar ke tak Kita boleh taklik niat Kita kata kalau dia Sajakus main subuh er, Sajakus main zuhur Dua rekaat Kalau imam kosar Kan Allah Ta'ala ha, Taklik macam tu boleh Tiba-tiba kalau dia tak kosar Kita pun taklik kosar lah Kalau dia kosar boleh Boleh macam tu tapi kita tak tahu kita sampai arena kita pun sembahyang Allah kita tak tahu dia mensampai tak musafir. Tuan-tuan tak boleh tak boleh kosa. Tuan-tuan kena sembahyang tamak walaupun dia kosa, tengok tuan, tuan memang dia sembahyang dua pun Tuan-tuan tak boleh kosa. Tuan-tuan kena tamak pasal tuan-tuan tak tahu dia musafir ke tak Ah ha, ni Ini yang jadi masalah orang selalu tanya kenapalah di RNR ni banyak sangat orang sembahyang sana sembahyang sini saya. saya kata tak ada masalah sebab yang ni semayang dia tahu yang tu musafir. Kita tak tahu dia musafir ke tak. Kita tak boleh ikut dia, kita nak kosar. Ha. ha. boleh banyak. Diharuskan di RNR. Walaupun yang terbaiknya, satu jemaah saja. Cuma kalau kita nak kosar, kita tak boleh ikut. Dia. Sebab banyak berlaku dan semalam bawa ada orang tanya. Tu, teringat tu. Tak boleh tuan-tuan semua. Ha. Ha, macam tu. Jadi Sama. Amalan kita, kita buat tak ada ilmu, ditolak. Jadi kalau buat macam tu, dia kosar. Dia ikut imam yang dia tak, tak tak pasti orang tu kosar ke tak kosar. Eh, orang tu musafir ke tak musafir, dia tak tahu. Berhenti di arena, tak semestinya musafir. Betul tak? Di sungai bulu tu, tak semestinya orang musafir daripada kedah. Mungkin daripada rawangnya. Ha, Okey. Ha, jadi kita tengok eh dua rakaat ni ah ha, tak boleh. Kita tak boleh qasar. Pasal apa? Pasal masa kita angkat takbir kita tak tahu dia musafir. Ha, baik. <coughs> Kalau kita tahu dia musafir tapi kita tak tahu dia qasar ke tak, kita boleh taklik niat macam tadi. Ah ha, dia musafir tapi dia nak sembahyang tamam ke tak ni? Ada juga jadi musafir sembahyang tamam. Kita pun takbir Allahu akbar. Saja aku sembahyang fardu zuhur dua rakaat qasar sekiranya imam qasar kita taklid macam tu. Kalau dia bagi tahu tu tak payah taklid dah. Ah ha, kita kosa ya, eh? terus selesai cerita. Jadi wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap orang yang beramal tanpa ilmu pasti amalannya tertolak dan tidak diterima. Wallaha arjul manna bil ikhlasi likay yakuna mujibal khalasi. Hanya kepada Allah kuharapkan, dia mengenai aku keikhlasan. Supaya ia menjadi penyebab kepada pelepasan daripada api neraka. Habis mukaddimah dia. Ha, itu habislah tamat. Mukaddimah. Ibn Ruslan buat mukaddimah. Permulaan bagi kitab dia. Dan insyaAllah pada kuliah bulan depan. Bulan terakhirlah sebelum kita masuk Ramadan. Aa, kita akan masuk pada isi kandungan. Tentang usuluddin. Dan juga sebahagian daripada usul fekah sikit. InsyaAllah itu pada kuliah akan datang.